KPM. Assalamualaikum dan selamat petang. Anda bersama dengan saya Azhar Helmi kita dalam Road to Success STPM 2020. Baik, kepada anda yang baru saja menonton, pada ketika ini saya harap semua berada dalam keadaan baik dan sejahtera kan. Yang paling penting sekali suka saya nak ingatkan diri saya dan anda semua yang mana kita nak kena sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan untuk sama-sama kita nak memutuskan rantaian uh, penularan wabak COVID-19. Alright, yang pertama kita nak kena sentiasa lazimi sanitasi tangan kita dengan hand sanitizer, kemudian sentiasa memakai pelitup muka bila mana kita berada di tempat awam serta kalau kita ada jumpa orang, kan, ada bertemu dengan kawan-kawan dan sebagainya, perlu keluar make sure ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Ha, ini sama-sama kita nak kena berperanan sebab kita belum lagi menang. Ha, so, eh, tanggungjawab ini adalah tanggungjawab kita bersama. Baik untuk hari ini RTS Road to Success STPM 2020 ni kita nak belajar ataupun kita nak ulangkaji tentang perni pengajian perniagaan pecutan. Ha, dikabarkan pengajian perniagaan pecutan ni kertasnya esok pagi. Alamak! Tapi siapakah yang akan bersama-sama dengan kita yang akan bagi tahu kongsi? atau tetap sharing ilmu bersama-sama dengan kita. So tak kenal maka tak cinta. Jom sama-sama kita saksikan profil guru yang telah pun kita sediakan. ukur apa yang ada berusaha selagi terdaya itu dia take line ataupun uh, pegangan cikgu yang akan bersama dengan kita uh, petang ini kita ada cikgu Hasmuni. Assalamualaikum cikgu. Selamat. Apa khabar cikgu Sehat cikgu? Okey alhamdulillah. Cikgu dengar kata subjek apa nama ni pengajian perniagaan ni kertasnya esok untuk STPM betul ke cikgu? Ah betul betul esok. Ah so hari ini kita nak sama-sama apa nama ni belajar dan juga mungkin ada adik-adik yang akan mengambil kertas peperiksaan STPM 2020 esok ni so hari ini alah refresh balik kita nak ulang kaji sama-sama. Baik tapi sebelum tu cikgu kita nak tahu juga sebenarnya pengajian perniagaan ni adakah fokusnya kepada untuk menjadi usahawan semata-mata ke macam mana cikgu? selain daripada apa tu matlamat pengajian perniagaan ini untuk yeah. uh, melahirkan bakal uh, bakal usahawan pelajar-pelajar mm -hmm. uh, juga yang berminat dalam uh, pengurusan boleh juga mencuburi uh, bi, uh, per, uh, bidang pengajian perniagaan uh, so tidak semata-mata untuk tidak usahawan saja jadi untuk pengurusan juga uh, penting untuk mereka yang nak terlibat dalam pengurusan juga. Baik, cikgu, sebelum kita nak mulakan kita punya kelas kita petang ini, seperti biasa, kita nak kena mematuhi SOP. So, seperti, mana yang kita sedang lakukan ni, kita ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, kita dah pakai pelitup muka. Saya nak bawa cikgu, kita pergi ke meja keramat saya, cikgu. Ah ha, itu dia. Ha, macam saya sebut tadi, okay, cikgu berada di sisi saya, kita ada penjarakan fizikal ya, sekurang-kurangnya satu meter. Kami dah pakai pelitup muka. so kita nak menggunakan juga sanitasi tangan. Tapi sebelum tu cikgu, boleh kita buka kita punya pelitup muka ni ah ha, sebab kita dah ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Masya-Allah handsome cikgu kita kan bila buka tu. Okey cikgu, boleh masukkan dalam bekas yang disediakan so kepada anda semua kalau uh, perlu untuk membuka pelitup muka boleh masukkan dalam bekas yang anda ada ataupun masukkan sahaja dalam saku anda. Ah ha, itu. Ingat eh, tetap kena pakai pelitup muka, jangan tak pakai. Baik, seterusnya kita nak sanitasi tangan kita Silakan sila, cikgu. Okey. Ah ha, itu dia. Ini kita nak sama-sama membasmi kuman lah, eh. Ha, daripada terjangkiti uh, wabak COVID-19 itu dah bila kita dah selesai uh, sanitasi tangan kita, kita dah simpan pelitup muka kita dan juga uh, kita menjaga penjarakan fizikal. So cikgu uh, kita takkan berdua. Agar kita akan ada juga mereka-mereka yang akan bersama kita tapi sebelum tu kita nak tahu apa pandangan pelajar-pelajar di luar sana berkenaan dengan pengajian perniagaan jom kita saksikan video ini Didik TV KPM Antara topik pengajar perniagaan semasa tiga yang menarik bagi saya adalah keusahawanan hari ini kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya. Oleh itu, melalui topik ini saya dapat mengenali ciri-ciri seorang usahawan yang berjaya dan boleh menjadikannya sebagai inisiatif atau langkah pertama saya untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya di masa hadapan. Antara topik kegemaran saya dalam pengajian perniagaan semester 3 ialah etika perniagaan dan tanggungjawab sosial. Hal ini kerana saya dapat mengetahui tentang peraturan dan prosedur yang perlu dilakukan oleh seseorang usahawan dalam menjalankan sesebuah perniagaan. Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar-pelajar ataupun murid-murid berkenaan dengan pengajian perniagaan itu pandangan mereka cikgu tapi bila tengok daripada pandangan mereka tu nampak mereka dah betul-betul bersedia untuk nak ambil peperiksaan STPM esok pagi. Baik, tapi sebelum tu cikgu nak tanya juga dalam pengajian perniagaan apa lagi yang ditekankan dalam subjek pengajian perniagaan? Mungkin ada topik-topik yang boleh di sedikit untuk hari ini? Ya. Ya, uh, kita ada uh, empat uh, bab iaitu yang uh, bab yang pertama mm -hmm. uh, keusahawanan itu sendiri yep. uh, bab yang kedua uh, peran, uh, rancangan perniagaan mm -hmm. bab yang ketiga per, uh, perniagaan antarabangsa dan yang bab yang terakhir ialah uh, etika perniagaan dan uh, tanggungjawab sosial itu dia so mm -hmm. lebih memfokuskan kepada uh, perniagaan itu seminggila untuk menjadi usahawan adakah dalam pengajar perniagaan ini dia ada kira-kira juga ke cikgu uh, ada Oh ada juga cuma Ketik -ketik. semester yang ketiga ni uh, mm -hmm. tak adahlah kuranglah yep. uh, setakat ini tak ada lagi soalan pengiraan keluar mm -hmm. dalam uh, semester yang ketiga tapi kita tak tahu yep. semuanya di uh, di luar jangkaan itu okay. dia semua di luar jangkaan hmm. tapi yang paling penting sekali kalau kita tengok uh, apa ni pengajian perniagaan ni juga sebenarnya memberi pendedahan juga kepada kita cikgu eh uh, untuk mungkin ada yang uh, di luar sana mungkin saya sendiri juga ada minat terhadap perniagaan ataupun nak jadi businessman businesswoman. so ini adalah salah satu bentuk pendedahan yang secara formal yang boleh kita ambil secara tak langsung sebenarnya kita juga boleh bukan uh, orang yang belajar dia dia tak tak nak terlibat sebagai usahawan tetapi dia boleh sampaikan ataupun kongsi ilmu kepada orang lain berkenaan dengan usahawan hmm. itu sendiri cikgu okay. apply dalam uh, dunia kehidupan apply dalam ha, dunia, dunia kehidupan itu Pani. sendiri betul Pani. saya setuju dengan cikgu baik cikgu kejap lagi kita nak mulakan kelas kita okay, saya pun dah tak sabar sebenarnya sebab saya ada cita-cita dan juga keinginan nak jadi usahawan cikgu oh iya ah, ke kan, itu dia. <laughs> tapi kita nak berhenti rehat seketika Anda semua jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Road to Success STPM 2020 Baik, kepada anda Suka saya nak ingatkan Saya tak akan penat untuk bercakap Kita nak kena patuh SOP Tiga benda penting kena semak dalam uh, Kita punya hati kita, jiwa kita, pemikiran kita Yang pertama adalah penjarakan fizikal Sekurang-kurangnya satu meter Pemakaian pelitup muka di tempat awam Serta sanitasi tangan kita Kerap, secara kerap insyaAllah Baik, dan uh, suka saya nak beritahu juga kepada anda semua Yang mana sambutan Tema sambutan Hari Guru kita pada tahun ini adalah Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu Pada saya satu word yang sangat ringkas Tetapi mempunyai mesej yang sangat-sangat padat dan kita nak bacakan juga ada kad ucapan sempena hari guru yang dihantarkan oleh pelajar-pelajar dari seluruh Malaysia kepada kami di Didik TV kan ada secara ikat ada juga secara apa nama kita panggil fizikal so saya nak bacakan kepada anda yang mana kita boleh saksikan juga di skrin akan uh, disiarkan uh, apa nama ni kita panggil uh, kad ataupun ikat untuk ucapan sempena hari guru. Ah ha, itu dia. Adik kita Comel dia tulis terima kasih cikgu. Ah ha, masya-Allah pengorbanan guru ni memang kita tak dapat nak apa nama ni kita tak dapat nak uh, balaslah eh ya, apa yang mereka berikan kepada kita dan kalau ada pepatah kata guru umpama lilin kan sentiasa menerangi uh, hidup ataupun menunjuk jalan kepada murid-murid mereka sehinggalah berjaya. Baik. Saya nak bacakan depan saya ni ada uh, physical card untuk ucapan hari guru yang dihantarkan oleh murid-murid uh, seluruh Malaysia saya nak pick satu, saya nak ambil satu saya nak ambil yang paling uh, warna-warnilah, kan, melim-ralap orang Kedah kata, uh, itu dia Di, ini daripada adik Tan Li Ting eh, tahun 4 uh, sekolah jenis Kebangsaan Cina Poh Lan eh? uh, yang mana dihantar kepada cikgu-nya, uh, itu dia Ah. Uh, Alright, dia tulis apa dekat itu dia tulis terima kasih cikgu. Kita nak tengok apa yang kat dalam. Nampak macam ada uh, lukisan lah. Itu dia masya-Allah cantiknya. Kan kat dalam ni dia tulis terima kasih cikgu. Ini daripada adik tahun 4 eh Tan Liting. Tahniah kan kepada mereka yang sentiasa menghargai guru eh sentiasa mengenal penat uh, lelah guru dalam mendidik kita semua. Yalah, tanpa guru siapalah kita pada hari ini. Itu dia. Alright. Baik kepada anda semua kita dah tak sabar sebenarnya kita nak bersama dengan uh, cikgu kita, cikgu Muhammad Hasmuni. Uh, yang mana merupakan guru pengajar perniagaan daripada sekolah SMK Raja Muda Musa Kuala Kangsar Perak cikgu ya uh, kita nak belajar berkenaan dengan uh, pengajian perniagaan pecutan. Baik, tapi macam saya sebut tadi cikgu, kita tak akan berdua sebab kita akan ada juga adik-adik ataupun rakan-rakan kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Muda Musa Kuala Kangsar. Ini orang Kuala, cikgu. Orang Kuala. <laughs> kuala. Baik, kita nak persilakan rakan-rakan kita, adik-adik kita di uh, virtual. Kita bersama-sama bersama-sama secara maya eh di Google Meet uh, untuk bersama-sama dengan kita di studio untuk sesi kita pada petang ini. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Cuba unmute nak dengar suara sikit. Alhamdulillah. Okey, baik kita ada adik. Oh, kita ada enam orang pelajar. Boleh tak kita nak berkenalan dengan adik-adik kita? Oh, boleh, boleh. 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 Okey, kita boleh, mulakan boleh, dengan boleh. nak ladies first ke lelaki first? first. <laughs> ladies first. ladies first. Okey, kita bagi ladies first. Kita mulakan dengan Ainur Jannah, boleh? Boleh, boleh, boleh. Okey, silakan. Assalamualaikum. Salam Assalamualaikum warahmatullahi saya okay, Aina Jazman Mustafa dengan Cik Farwahni. Mhm. Okey, baik seterusnya okey uh, semasa sesi pengenalan ni mungkin uh, yang bercakap saja buka mic, uh, yang lain boleh mute dulu. Ha uh, okey uh, sebab uh, kita nanti takut bunyi apa double kan. Okey kita seterusnya yang no name ni uh, insan tiada nama ni siapakah gerangan uh, insan tiada nama di sana? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Aa, nama saya Nur Muhammad Azri bin Yusri. Azri. Baik, insyaAllah. Kita terus dengan Fatin Arisa. Fokus, di dengar. Assalamualaikum. Nama saya Fatin Arisa bin Muhammad Fazil Itu dia. Baik, Fatin Arisa. Terima kasih banyak. Kita terus dengan adik Nur Aisyah. Assalamualaikum. Nama Nur Aisyah. Baik, kita terus dengan adik Muhammad Irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan selamat sejahtera. Nama diberi Muhammad Syed Beruslan asal dari Kuala Kangso. Wah, ini betul-betul semangat ni. Orang Kuala ni, orang Kuala. Oh orang so, Kuala. Orang Kuala, hidup orang Kuala. Baik, kita yang terakhir ada Aida Balkis. Assalamualaikum dan selamat petang. Uh, nama saya Nur Aida Balkis binti Zahidi. Ya, okay, baik Aida Balkis. Itu dia. Ada ya. ada kita bersemangat cikgu ya, eh. Uh, Anak nak bersama-sama dengan kita pada petang ini dan esok pula nak ambil paper ni ni. Ah uh, so lagilah kita nak kena bagi fokus yang lebih. Baik saya tak nak lengahkan masa lagi cikgu. Saya pun nak sama-sama belajar juga pengajian perniagaan. Saya serahkan kepada cikgu insya-Allah. Silakan cikgu. Okay. Baiklah. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada seluruh Okey penonton Didik TV terutamanya kepada calon-calon uh, pengajian perniagaan semester yang ketiga uh, semester 3 okay, yang bakal mengambil uh, peperiksaan okay, pada jam 8 pagi esok kan uh, jadi semua tahu tarikh 6 April 2020 jadi uh, apa perasaan student-student uh, yang di luar sana okay, Adakah uh, anda dah bersedia ataupun masih lagi dalam persiapan? Okey, jangan risau sebenarnya. Okey. Jangan risau, jangan panik, jangan stres. Okey, bertenang saja. Mm -hmm. Okey, pujuk hati. Okey, walaupun rasa macam uh, tak tak bersedia, kan? Okey, uh, rasa diri banyak lagi yang tak di uh, uh, persiapan tak tak, tak sepenuhnya tak tidur, lagi kan? Uh, tapi eh uh, nak buat macam mana yeah. tinggal lagi lebih kurang 10 jam lagi Betul. kan jadi apa yang perlu dibuat pujuk diri mm -hmm. kan boleh boleh kan uh, yakin okey yeah. untuk uh, menduduki pe uh, peperiksaan ini insya-Allah Tersasul-sasul hmm. saya <laughs> <laughs> cikgu okay. pun nervous juga cikgu tadi uh, uh, esok nak ambil exam uh, ni kan sebenarnya sebagai guru PP ni kita yeah. nervous juga Itut tengok anak-anak lah. murid kita Itut kan tu perbualan okay. seorang guru tu baik cikgu silakan cikgu okay, jangan risau okay, jadi uh, saya uh, cikgu okey uh, Um, apa tu plan untuk uh, pelajar uh, sepenuh untuk nak uh, study malam ni yeah. okey ha, jadi yang pertama okey kita tengok okey apa yang perlu dibuat oleh pelajar okey yang mengambil pp esok ni okay, kena uh, menguasai format okey penulisan okey pastikan okey uh, anda telah dibekalkan dengan teknik-teknik uh, untuk menguasai format penulisan inilah salah satu sebabnya Okey, kenapa pelajar dapat markah yang rendah? Yeah. Okey, kerana kesilapan teknikal. Ya. Yeah. Kan? Apa tu waktu peperiksaan rasa yakin, tiba-tiba mm. bila keputusan keluar, kan? Alamak cikgu, tidak seperti dijangka Ha, kenapa? Mm. Saya rasa macam boleh. Yeah. Ha, tiba-tiba kan, keputusan lain sebaliknya. Rupanya mungkin disebabkan okey, teknik dia okay, ataupun format penulisan jawapan pelajar tu yang ada masalah. Setiap-setiap ya. soalan cikgu adakah format dia berbeza-beza untuk setiap uh, okay. uh, soalan? Okey, untuk, mm. untuk pengajian, uh, uh, paper pengajian perniagaan ini ya. ada dua bahagian mm. iaitu mm. Bahagian, uh, bahagian A yeah. okay, uh, iaitu uh, soalan struktur pen, uh, pen, uh, pendek mm. okay. dan bahagian B ada dua iaitu satu kajian uh, kes yeah. dan satu lagi uh, esei panjang soalan mm. nombor 12 dan nombor 13. So format dia adalah ha. uh, berbeza-beza berbeza-beza uh, kan? Soalan ha. itu sendiri. baik. Cikgu. Dari segi format lah dari segi mm. struktur uh, jawapan itu. Ya. Yeah. Itu dia. Okey, jadi apa yang uh, diperlukan okay, untuk persiapan esok, okay, pastikan okay, uh, anda sebagai pelajar tahu tentang kata tugasan dalam uh, soalan yang dikemukakan sama ada di bahagian A ataupun bahagian B. Okay, uh, untuk pengetahuan semua, okay, uh, slot uh, pengajian perniagaan ini yang pertama pada hari uh, Sabtu yang lalu. Okay. Jadi, uh, mungkin boleh uh, pelajar yang terlepas daripada uh, melihat apa tu menonton live mm -hmm. okay, boleh menonton di uh, YouTube yeah. uh, didik TV Betul. kan uh, untuk uh, siaran yang official. bahagian yang pertama yeah. jadi pada hari ini saya fokus untuk kita uh, refresh okay, apa yang perlu kita semak mm -hmm. sebagai persiapan uh, diri kita sendiri. ya jika. Okey itu dia. Itu uh, orang kata apa antara oh, tadi untuk cikgu ada sebut berkenaan dengan format uh, penulisan jawapan cikgu eh. Hmm. Uh, untuk uh, subjek esok STPM uh, 2020. Jadi mungkin kita nak teruskan juga cikgu. Okey okay. yang seterusnya. Sekiranya soalan, okey kalau uh, pelajar jumpa soalan, okey nyatakan, berikan ataupun senaraikan. Ingat okey, hanya tulis fakta saja tak perlu hurai, hmm. tak perlu bagi contoh okey. Kita jangan buang masa. Ya pengurusan masa dalam menjawab soalan perperiksaan sangatlah penting kan dan sekiranya jumpa soalan huraikan okay kita hanya uh, menyatakan fakta dan tambah huraian oh, untuk yeah. okay menghurai fakta yang dimaksudkan yeah. okay dan uh, sekiranya soalan minta takrifkan definasikan okay berikan maksud jadi kita hanya memberikan maksud sahaja kan Uh, ataupun dikenali sebagai definisi definasi. dan sekiranya soalan, kami okay, minta kita untuk membezakan, okay, bandingkan. Okay, jadi kita hanya uh, buat perbandingan dari segi aspek ataupun uh, dimensi. Jangan lupa, okay, kalau kita dalam bahagian E, uh, ya. okay, kalau nak buat soalan, uh, nak jawab soalan perbezaan, okay, saya cadangkan untuk buat dalam bentuk kotak ada tiga mm -hmm. itu. Uh, yang pertama mesti ada uh, aspek aspek apa yang perlu dibezakan aspek yeah. yang dibezakan dimensi yang nak dibezakan mm -hmm. okey dan apa di antara A dengan B kan yeah. nah, uh, untuk bahagian A saya cadangkan uh, pelajar di luar sana untuk uh, buat dalam bentuk uh, kotak, uh, dalam bentuk jadual lah jadual mm -hmm. perbezaan yang penting mesti ada elemen aspek ataupun aspek. dimensi yang perlu mm -hmm. dibezakan antara perkara sat, uh, yang perkara pertama dengan perkara yang kedua yeah. okey sekiranya soalan esok Mm -hmm. Ada hitungkan. Mm -hmm. Tadi saya kata uh, semester tiga ni uh, mungkin tak ada kan. Yeah. Kalau ada kita tak tahu mm -hmm. kan. Bukan uh, kita, uh, saya mengubah soalan kan. Yeah. Uh, jadi so preparation, uh, preparation saja mm -hmm. kan. Okey uh, pastikan okey uh, tulis formula okey tulis formula, okay, jalan pengiraan dan jawapannya yeah. okey jawapannya mestilah dalam unit. Mm -hmm. Kalau kilometer kilometer lah. Kalau uh, apa ni? Uh, buah ya. kan ha, ataupun paling mudah unitlah mm -hmm. macam 20 unit mm -hmm. kan ha itu okey dan sekiranya soalan meminta pelajar untuk lakarkan okey ataupun berbantukan uh, rajah mm -mm. okey berpandukan gambar rajah kan jadi apa yang perlu pelajar buat okey uh, pastikan uh, pelajar lukis terlebih dahulu rajah yang diminta tu ya. uh, jangan terus jawab okay. lukis dulu rajah yang uh, yang diminta dalam arahan soalan perpísaan tu. Yep. Ha, jadi itulah, okay antara rumusan lah yep. sebenarnya kan. Mm -hmm. Daripada uh, slot yang pertama hari Sabtu dibahas. Yep. Mm -hmm. Okay, Cikgu Asmatun dah uh, ceritakan uh, lebih mendalam lah. Yep. Jadi uh, untuk dalam dalam tempoh 10 jam ni, mm -hmm. okay, uh, Cikgu merumuskan apa yang perkara yang paling basic lah. Baik, saya, ha. saya ada perhatian cikgu. Kalau tengok yang ketiga tu jelaskan atau terangkan apa jawapan yang perlu diberi adalah fakta, uraian serta contoh. Sekiranya kalau di nombor yang pertama ada perkataan nyatakan, berikan atau senaraikan, tetapi mungkin pelajar ada masukkan fakta serta contoh, adakah ianya okey ataupun... A akan menyebabkan kekurangan markah. Okey, kalau soalan tu nyata kan? mm -mm. Uh, nyatakan, nyatakan saja rugilah kalau pelajar jawab lebih daripada itu. Ya, nyatakan saja. Beri beri saja, tulis saja fakta. Ya, cukup ha, kan? setakat situ saja. Um, masa sahaja. yang ada mm. boleh digunakan untuk bahagian yang lain. Itu um, dia insya-Allah. Mm. Baik, kita nak teruskan lagi cikgu? Okey, seterusnya. Mhm. Mm okey. Dalam uh, menguasai format apa penulisan, okey. Uh, saya nak testlah pelajar-pelajar. Kebetulan lah pelajar-pelajar saya ada di sini kan? Aa, sama ada mereka dah menguasai uh, cara menulis jawapan yep. okey kita tengok soalan yang lah. okey contoh soalan okey nyatakan enam elemen rancangan pengeluaran dalam sesebuah rancangan perniagaan jadi apa sebagai pelajar sebagai calon mm -hmm. okey apa yang kita nak jawab itu dia ada enam markah enam tu merujuk kepada enam markah juga eh Aa, enam markah itu dia enam okay. markah siapa jadi, yang dia, dia jawab? minta enam fakta di situ tengok siapakah yang yang senyum-senyum tu macam dah ada jawapan je. Ha tu. Arisa tu macam dah bersedia je tu. Ha. Arisa tu dia start je go. Ha. Ha, dia dia bersedia sebab ha, azri, masa azri dia. Azri. azri. Okey. Ha. Saya saya rasa insan ha. tiada nama ni nak menjawab ni. Okey okey. Ha, insan tiada nama. Apakah jawapannya? Uh, untuk uh, enam elemen. Jawapan yang perlu diberi adalah sebanyak enam. Ya. Yep. Iaitu yang pertama produk yang dikeluarkan, uh -huh. uh, yang kedua proses pengeluaran, yang ketiga penggunaan bahan mentah, yep. Yang keempat jaminan kualiti, uh -huh. Yang kelima kapasiti pengeluaran dan yang keenam susun atur ruang operasi. Wah, oh, macam itu dah, dia. Macam dia dah bersedia macam hafal kita macam, tengok macam jawapan macam dia. Kita tengok jawapan. Adakah ha. betul, adakah tepat ataupun tidak? Oh, betul. Betul semua sekali cikgu eh? Betul. Okey, tapi uh -uh. kalau uh, kita tengok pada soalan ni, yep. okey betul-betul nyatakan nyatakan enam, enam element. elemen. elemen. Okay. Mm Okey. -hmm. Kalau tengok jawapan lebih ada daripada tak? Daripada enam. Ada tak yang uh, bermasalah? Az, uh, ni, Azri. Okey. Uh, dia ada tujuh. Tujuh. Okey, mm -hmm. sebenarnya mm -hmm. kalau soalan minta kita jawab enam sahaja, yep. okay, kenapa buang masa untuk jawab lebih? Walaupun kita tahu, yep. walaupun kita tahu mm -hmm. itu ada tujuh, mm -hmm. tapi dicadangkan, mm -hmm. okay? Jawab apa yang kita yakin? jawapan yang kita rasa yakin yep. uh, betul, okay? Uh, untuk enam yang pertama. Itu kalau dia. kalau jawab pun tak jadi masalah, cuma okay. pemeriksa mungkin dia akan Uh, tak, tengok tak, tak yang kira. enam yang pertama. Okay. Sekiranya cikgu Aha. kalau macam tadi berlaku seperti ini, minta enam, tetapi mungkin pelajar bagi tujuh. Contoh, hmm. leksi kita kata yang pertama ataupun yang kedua itu adalah jawapan yang salah, okay. dan jawapan yang ketujuh atau yang kelapan itulah jawapan yang betul. Adakah itu akan dikira betul ataupun? Uh, um apa pemeriksa hanya akan mengambil yang teratas enam teratas saja yang enam teratas sahaja wah itu yang cikgu ha. kata rugi itu ha. tadi kan pelajar jangan buang masa ya. pemeriksa pun tak nak buang masa untuk mm -hmm. untuk menanda betul ya, <laughs> dia so memang ha. kena tadi macam adik kita tadi ha. cepat dia bagi Ini dah prepare ni cikgu untuk esok ni insyaallah baik insyaallah kita ha. uh, teruskan cikgu okey padannya kalau soalan nyatakan ke okay, senaraikan mm -hmm. berikan fakta sahaja ya. okey yang seterusnya nak uji okey soalan mm -hmm. okey anda kata soalan Contohnya, uraikan dua peranan usahawan dalam masyarakat usahawan secara mikro. Ya. jadi apa yang perlu dibuat sebagai calon? Nak tanya pelajar. Siapa yang nak jawab? Ha. Kalau tadi insan tiada nama dah menjawab, adakah si bunga yang menjawab ataupun si kumbang juga nak menjawab? Okey, kita persilakan Oh, Irsyad. Masya-Allah. Ha, Irsyad. Eh, saya kumbang. Eh, <laughs> Bagus orang kuala ni. Orang kuala Okey, a uh, Pertama sekali kita kena tengok balik soalan tu. Dia nak huraikan. Mm -hmm. Maksud dia kita kena senaraikan fakta tambah huraian. Okay, ha. Fakta dan tambah, juga huraian. huraian. Okay. huraian. Okay. Jadi apa uh, jawapan Isyad? Isyad okay. rasa apa? Uh, Jawapan saya, ulang balik soalan dia, dua peranan usahawan dalam masyarakat usahawan secara mikro ialah yang pertama, menyumbang idea atau sebagai pencetus baharu yep. dalam melakukan perubahan. Yang kedua ialah, pembaharuan yang dihasilkan merupakan pengembangan idea sedia ada dan daripada sikap kreatif serta inovatif yang dimiliki oleh seseorang usahawan. Itu okay. dia. Kita tengok. Cikgu, kita uh, semak je. cikgu. Adakah betul ataupun uh, salah? jawapan buku. Jawapan buku sebiji-sebiji <laughs> cikgu. Jawapan buku. <laughs> jawapan buku. Alhamdulillah kalau macam ni jawab cara jawab untuk esok Full kan. Full mark, cikgu. Memang boleh dapat makan. Full penuh. Memang betul lah <laughs> tadi okay. uh, Irsyad cakap hebat orang Kuala ni. <laughs> Okey jadi okay. untuk soalan huraikan. Okey yeah. okay, huraikan ini uh, bermakna okay, mm -hmm. calon perlu ke okay, nyatakan fakta dan juga huraian. Hurayan. Ha perlu nyatakan fakta dan huraian. Dan uh, ingin saya pesan kepada calon-calon mm -hmm. okey untuk subjek pengajian perniagaan semester 3 ini okay, kalau boleh okey dicadang bukan kalau boleh lah. Yep. Okey dicadangkan supaya okey uh, mengutamakan penulisan untuk kepala ayat ni. Oh okey. Kan okey okay, seperti dua peranan usahawan mm -hmm. dalam masyarakat usahawan secara mikro ialah okay. kan. Okey jadi mm. uh, mana fakta? Okey inilah Okay, kita tandakan dengan yeah. uh, nombor. Okay, mm -hmm. kalau soalan nombor satu... Okay, jadi kita pakailah uh, simbol yang lain, yeah. satu roman ke ataupun a ke kan? Menunjukkan ini adalah fakta. Uh, fakta kan. Mm -hmm. okay, jadi faktanya ialah menyumbang idea atau sebagai Menyumbang uh, idea atau sebagai pencetus baru dalam melakukan perubahan. Itu yeah. adalah fakta. Tetapi okay, apa yang dimaksudkan dengan fakta ni? Itu yeah. itulah yang sebenarnya kita perlu huraikan. Okay, jadi Uh, macam uh, nak tulis uh, uh, huraian okay, cukup sekadar. kita dash sajalah okey uh, Itu melambangkan huraian uh, itu melambangkan huraian asalkan hmm. jangan uh, samalah simbol yang kita okay. gunakan untuk fakta dengan uh, huraian tu sama kan nanti hmm. mengelirukan ha jadi kita dash saja. okey pp ni tak tak perlu buat karangan AC. yang inilah uh, eh ha, okay. cukup okey dash dash macam tulah yang simple kan yep. especially dalam bahagian a lah okey ha, ter ni pula Okey okay. jadi itu adalah untuk soalan huraikan. Ya. Yeah. Okey. Jadi diharapkan pelajar dah menguasainya kan dan saya sendiri percaya okey cikgu-cikgu okey pelajar semua kan uh, sudah pun membekalkan teknik okey cuma yeah. hari ini kita nak nak refresh saja kan. Itu dia. Okey. <laughs> dan kalau soalan okey. Dan kalau soalan jelaskan. Okey okay. jelaskan dua peranan matriks matrik dalam mm -hmm. menggalakkan pemasaran antarabangsa. Okey. Nampak kan? Soalannya adalah jelaskan. jelaskan. Okey, ataupun mm -mm. okey, soalan terangkan. Okey, dua dua term ini adalah perkara yang sama. Yeah. Okey, jelaskan dan terangkan. Jadi pelajar uh, perlu buat apa? Maknanya kita kena uh, tuliskan fakta, yeah. okey, Bersama huraian dan satu lagi iaitu kena sertakan contoh. contoh. Ha itu yang sangat pentinglah. Mm -hmm. Okey jadi saya tunjuklah. Okey. Ha mereka itu. pun dah dah nervous takut. <laughs> saya tanya kan. Jadi saya jawab teruslah kan. Kita okay. tu bagi jawapan Ha je. terus bagi jawapan. Okey. Okay. Sama juga mm -hmm. kan ada kepala ayat ni. Okey ada kepala ayat ni. Ha. Okey. Okey dua peranan matrik dalam menggalakkan pemasaran antarabangsa ialah okey ha ni fakta. Kita tengok ya. fakta dia iaitu memajukan dan melindungi kepentingan perdagangan antarabangsa Malaysia yang berada di luar negara. Okey, ini adalah fakta. Okey. Kan? Okey, adalah faktanya. Okey, dan huraian dia macam baga mana? Okey, kita uh, huraian tak semestinya uh, ...sebijik dalam ya. buku ataupun mana-mana rujukan. Dia boleh mengikut pemahaman uh, pelajar itu sendiri juga. Maksud dia sampai. Asik. Maksudnya hampir uh, uh, sampai maksudnya untuk kita menghurai uh, fakta. Yeah. Okay, jadi, uh, ini cadangan dilakukan dengan cara memberi penekanan ke atas ekspor produk perkilangan dan separa kilang serta menjalankan import secara terpilih. Ini huraian. Kalau hmm. nak lebih daripada itu pun boleh. Tapi masa macam cikgu cakap lah. Right. kan kenapa membuang masa ha. dekat situ sedangkan ha. boleh digunakan untuk menjawab soalan-soalan yang ada ada juga pelajar saya yang tanya kan mm -hmm. ah, cikgu tak boleh ke lebih daripada satu kan yep. boleh andai mm -hmm. kata kita tak yakin huraian yang pertama tu mm -hmm. okay, hurai yang kedua mungkin boleh mengukuhkan pemahaman pada Itu, ayat yang huraian yang, uh, huraian yang pertama, pertama. Mm -hmm. dan untuk jelaskan ataupun terangkan mesti ada contoh contoh okay. anda kata tak ada contoh mm -hmm kurang markah cikgu. tak tak dapatlah markah. Contoh rugi uh, kat situ yeah. kan. Rugilah situ. Jadi perlu ada contoh, okay iaitu contoh dalam dalam konteks soalan ini yeah. okay contohnya. Uh, dan saya cadangkan supaya pelajar nyatakan secara jelas perkataan contoh contohnya gitu. supaya uh, mungkin pemeriksa akan tengok yang mana satu yeah. huraian, mana satu contoh kat sini yeah. dah ketaralah ya, kan berkaitan contohnya. Dia. Baik cikgu ha. saya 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 sebenarnya saya oh. nak tahu juga adakah uh, perlu uh, dua pengulangan ayat soalan itu uh, perlu disertakan ataupun menjadi kewajipan adakah akan berlaku pemotongan markah kalau kata okay. kita tak masukkan uh, pengulangan tu tapi selepas ini cikgu kita okay. nak okay. berhenti yeah. sekejap. Ha, nak minum okay. dulu. Anda semua jangan ke mana-mana <laughs> kita nak bagi peluang dan ruang untuk adik-adik <laughs> kita dan anda semua ambil air minum kejap Relax, relax kejap dan kita kembali selepas ini. DD TV KPM DD TV KPM Kembali dalam road to success STPM 2020 Baik Depan saya ini masih ada lagi kad daripada pelajar-pelajar yang dihantar kepada kita untuk kita bacakan sempena sambutan Hari Guru Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Jadi jom saya nak pick satu. Saya suka yang kala-kala tau untuk dibacakan. Baik, ini kala purple ditulis terima kasih cikgu di muka depan. Kalau di dalamnya ni ditulis daripada Beh Yun Yi, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Hua Liang Tiga, Taiping Perak. Dia tulis, Terima kasih cikgu. Ah saya sayang cikgu. Okey. Ah itu dia. Hai ah, ke yang mungkin ah, nak tengok. Ah tulis terima kasih cikgu. Saya sayang cikgu. Selamat Hari Guru. Jadi kita nak kena sentiasa menghargai guru-guru kita walau di mana kita berada dan siapapun. Kita. Baik cikgu. Kita nak teruskan ah kita punya sesi untuk nak memahami struktur soalan dan jawapan untuk pengajian perniagaan ni. Silakan, dia gitu. Okey, tadi kalau kita dah uh, tahu tentang uh, format penulisan jawapan mm -hmm. yang pelajar perlu okey buat, yeah. kan? Jadi kita beralih kepada apakah kesilapan yang pelajar selalu buat. Yeah. Okey, Karena, okey antaranya okey, uh, pelajar tel, uh, terkeliru, okey, mm. untuk a uh, jawapan antara uh, apa tu bahagian B dengan bahagian A iaitu bahagian B uh, soalan kajian kes. Yeah. Okay, ya. mana dalam struktur setiap jawapan, okay, mesti ada fakta, mesti ada huraian, mesti ada contoh. Yeah. Untuk bahagian uh, A, soalan nombor 1 hingga 10. Yeah. okay, tapi bila beralih kepada soalan 11, kan? okay, pelajar um, menyatakan fakta, menyatakan huraian, tiba-tiba. Yang nombor 3 tu. Ah, tiba-tiba ha. dia tulis contoh. contoh. Sedangkan untuk kajian kes, okey, um, soalan minta, okay ah uh, kaitan, uh, kaitan kes kaitan kes ya kan kaitan kes jadi ini sebagai satu uh, pesananlah mm. okey kepada pelajar supaya tidak melakukan kesilapan yep. yang mana yang menjadi kekeliruan sebab uh, apabila beralih kepada soalan yang seterusnya soalan mm. nombor 12 dan 13 kan format yang sama pula dengan bahagian uh, yang A nombor tadi. 1 sampai nombor 10 itu tu uh, itu yang bila uh, sampai ke soalan 11 tu pelajar terlupa ataupun terkelirlah mm -hmm. kan uh, yang mana soalan nombor 12 dan 13 ni adalah uh, soalan esei panjang yeah. kan tapi format dia format menjawab masih sama dengan soalan nombor 1 hingga 10 okey itu uh, sebagai satu pesanan lah kepada yeah. pelajar mm -hmm. okey uh, soalan yang mana soalan 12 dan soalan 13 sebenarnya tiada kaitan dengan petikan kes Ha ada pelajar satu lagi kesilapan yep. pelajar menjawab dia uh, menjawab soalan 12 ataupun 13 okay dia merujuk kepada soalan, soalan 11. 11. Ha dia rasa bahagian B ini macam fee yang sama. Ha, ha kan. Okay. Jadi dia pun uh, meletakkan kaitan kes di jawapan, dalam jawapan ya, dia soalan, dia jawab semua soalan 13 kan? tu ada kaitan kes. Ha, dia rujuk dia kes yang <laughs> apa, ada pada soalan yep. 11. Ha ini, uh, mungkin cikgu-cikgu uh, pelajar kan mm -hmm. uh, di luar sana dah ingat kan okey okey seterusnya yep. okey kita lihat eh uh, struktur penulisan jawapan kaitan kes dalam soalan kajian kes okey mungkin pelajar kata eh, senang je nak buat uh, bahagian kaitan kes kan kopi saja petikan yang uh, yang ada uh, menggambarkan jawapan kan terus tulis okey berhati-hati ya uh, pastikan calon mengaitkan kes yang berkaitan dengan fakta fakta sahaja kan yang mana okey uh, calon rasa yakin dia yeah. okay, mengambil petikan tu uh, copy paste mm -hmm. dalam jawapan mm -hmm. tapi dia tak baca betul-betul dengan teliti kemungkinan besar cerita dalam satu ayat itu tidak ada kaitannya okey kalau kita tengok contoh huraikan sifat-sifat peribadi usahawan berjaya yang dimiliki oleh Encik Ali ini uh, contoh sajalah yeah. uh, kita ambil dalam dalam uh, beberapa perenggan kita ambil satu perenggan mm -hmm. okey saya bacakan okey Uh, Perenggan tu okey berbunyi beliau mempunyai pengalaman selama 20 tahun dalam bidang yang diceburinya okey kejayaan yang di, dikecapi datang daripada sifat dirinya yang begitu yakin dengan apa yang di, yang dilakukan okay, sanggup berkorban masa dan tenaga malah beliau sendiri yang pemurah hati amanah dan berpandangan jauh syarikatnya telah meraih kejayaan sehingga di peringkat antarabangsa jadi ya. dalam kajian kes kita perlu kaitkan apa yang diminta oleh uh, soalan. dalam soalan? Ya. Okay, soalan ialah uraikan sifat-sifat sifat-sifat peribadi, peribadi usahawan berjaya. Ya. Jadi, kalau kita tengok dalam satu perenggan yang mana yang menggambarkan sifat-sifat peribadi usahawan berjaya. Ha. Kalau Saya jawab cikgu eh? Kan? Ha, ha. Kalau saya cikgu kejayaan yang dikecapi daripada okay. sifat dirinya yang begitu yakin dengan apa yang dilakukan, sanggup berkorban masa dan tenaga, malah beliau seorang pemerhati amanah dan berpandangan jauh. Oh, itu jawapan saya. Macam boleh ambil uh, uh, PP je ni lah? ah. Yeah. Okey. Betul ke cikgu? Uh, jangan jangan cepat gembira. <laughs> <tid tid> Tadi dah suruh kan, jangan cikgu gembira. Kan? Okay. Belum <tid> tentu cikgu. lagi. Yeah. Okey, ayat yang ini nampak macam oh kita dah jumpa dah kan Betul. satu baris. Uh, ayat ini uh, menggambarkan sifat-sifat peribadi usahawan tetapi yeah. kita perlu lihat kepada fakta mm -hmm. dalam sukatan okey adakah sifat okey uh, yakin okey sanggup berkorban masa yeah. okey uh, pemurah hati amanah ataupun berpandangan jauh ni adalah betul-betul uh, menepati fakta ya yeah. okey jadi kita tengok jom jeng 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 Okay. Nervous pula saya. Okay, ha. ini adalah jawapan Azhar tadi. Yep. Ha, kan? okay, Azhar ambil terus daripada mana? Uh, kejayaan, uh, kejayaan yang dikecapi. Okay. Sampai sini kan? Yep. Oh. Alamak. Oh, silap. Uh, cikgu... Sump, macam Ah. Okey, sorry ya. Eh, tak apa, cikgu. Okey. <laughs> kejayaan yep. yang daripada perkataan kejayaan sehinggalah okay, berpandangan yep. jauh. Jadi Jadi pun sebagai calon kopi, mm -hmm. kan tambah sikit tak nak tak nak ada plagiat tambah sikit berdasarkan ayat kes. berdasarkan kes mm -hmm. kan. Ha, dalam akademik memang pantalarannya plagiat kan. Jadi kita tambah sikit yep. untuk menunjukkan kita tak kopi terus kan mm -hmm. tak tak salin terus. Mm -hmm. Jadi asal pun salin mm -hmm. semua. Lain, ha, tapi kalau ikut kan mm -hmm. okey kita tengok ni

Amanah, amanah ni tak perlu kita salin. I see. Ha kan. Ha jadi mm -mm. Maksudnya di sini jangan salin bulat-bulat jika ia tidak, tidak berkaitan. berkaitan. Jika Cip kalau uh -huh. sekiranya berlaku kes macam ni, saya ambil exam pengajian uh -huh. perniagaan dan saya copy macam ni, adakah ia memberi kesan kepada markah ha cikgu? Sudah tentu. Ah, ha amanah. kita kita yakin itu yeah. adalah kaitan kes memang tepat. Uh -huh. Ayat tu se sebijik macam Uh, yang digambar uh, yang dimaksudkan oleh fakta kan. Yep. Tapi di, kerana ada beberapa fakta, dua fakta ini menyebabkan pelajar hilang makah begitu saja. Jangan terlalu yakin uh. macam uh. saya eh. <laughs> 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 Jangan terlalu yakin tapi <laughs> kena semak betul-betul. Uh, semak maksudnya di sini uh, dalam masa 10 jam ni pastikan yep. okey semak. Okey, uh, bila baca petikan tu baca dengan teliti, teliti. kan. Teliti dia. Baik. Kita teruskan Okey kita teruskan okey tadi okey. Uh, apa tanggungjawab pelajar untuk 10 jam lagi ni mm -hmm. okay, tadi kita perlu tahu uh, menguasai format penulisan jawapan dah yep. pun... Uh, ...diterangkan tadi jadi kita uh, teruskan kepada okay, tindakan kita untuk menghafal fakta yep. pengajian perniagaan ni sangat uh, sangat menekankan tentang fakta, fakta. yang tepat yep. bukan relevan mm -hmm. tapi tepat ah, okay, okay, seperti mana yang ada dalam sukatan pelajaran kan yep. Okay, yang pertama okay pastikan kita okay, pelajar dapat membezakan antara fakta khusus dengan fakta umum. Ya. Yep. Ha kan. Okey, kenapa? Okey, fakta khususnya adalah fakta yang memang sudah tetap. Okey, dinyatakan dalam sukatan dan tidak boleh diubah. Ya. Yep. Ha kan, tidak boleh diubah langsung. Tetapi fakta umum ni adalah fakta yang okey a uh, fleksibel. Dia okay, yang uh, asalkan dia me apa ni? Uh, a ha hampir uh, dengan maksud yang yep. uh, yang ...ditetapkan dalam skema jawapan mm -hmm. ia dikira sebagai betul. Yeah. kan okey jadi okey kalau kita tengok pada soalan kalau soalan minta ciri okey ciri-ciri bentuk mm -hmm. elemen jenis okay, faktor sebab punca okey proses okey langkah pendekatan konsep okey cabaran risiko untuk untuk semester 3 ni ada yep. tajuk risiko kan mm -hmm. kesan tujuan atau objektif itu Okey, sebenarnya adalah fakta khusus. Hmm. Maksudnya tidak boleh ha. direka-reka. lah. Tak boleh diubah. Ya, yeah. mm -hmm. okay. mesti uh, apa ini tepat seperti mm -hmm. dalam uh, sukatan pelajaran. Mm -hmm. Okey, bagaimana dengan fakta umum? Yeah. Okey, kalau soalan itu berbentuk diminta ketiga okay, kelebihan, mm -hmm. uh, dua kelemahan, yeah. keburukan, ke, uh, kebaikan, kepentingan, kegunaan, keperbezaan, okay, perbandingan, maksud, tarifan, definisi, okay, peranan. Fungsi okay, itu adalah fakta mm -hmm. umum. Jadi pelajar tidaklah terlalu terikat dengan uh, ketepatan fakta yang yeah. dalam uh, sukatan mata pelajaran itu. Mm -hmm. Okay, jadi uh, saya harap pelajar-pelajar okay, sudah pun dapat membezakan antara yang mana fakta khusus dan yang mana fakta umum. umum. Okay, seterusnya dalam masa 10 jam ni mm -hmm. uh, pastikan. Okay. Anda dah biasa menulis fakta khusus dengan perkataan yang tepat. Ya. Yeah. Okey. Fakta mesti tepat dan tidak boleh diubah istilah. Okey, fakta khusus maksudnya fakta khusus, okey. Istilah tepat dan tidak boleh diubah istilah atau ditambah imbuhannya. Itu yang masuk saya tadi. Mm -hmm. Kan? Okey, jadi kita tengok ni. Okey, ha pelajar pun dah la ni kan. Macam tak sabar nak nak nak, nak ditanya kan. Ni. Ha. Okey. Soalan. Okey. Uh, soalan so uh, alem nyatakan soalan tak nampak soalan sini kan yeah. okey soalan nyatakan enam ciri-ciri yang efektif okey tujuh tabii orang berjaya berdasarkan stephen Covey. okey uh, tak payah tanyalah terus jelah kan uh -huh. okay, ni contoh soalan yeah. okey okey so ini maksudnya jawapan yeah. dia mesti dalam berbentuk macam ni secara ha. tepat dan juga tidak ada uh, penambahan ayat yang kita nak tambah sendirilah cikgu ha. kan? Okey. Mm -hmm. Ah saya nak tanya soalan ni baru saya ingat. Okey yeah. saya nak tanya uh, pelajar, okey, adakah jawapan yang cikgu nyatakan ini mengemukakan fakta yang tepat? Yeah. Ah, siapa nak? Siapa nak? Uh, siapa kalau tadi ah. semua kumbang-kumbang Kuala tadi yang menjawab ah. tadi. Ha ah, di manakah bunga-bunganya? Bunga, bunga lah pula kan. Ha. Ah. Okey, kita persilakan Aida Balkis. Ah tu seronok sangat tu nampak muka tu. Macam dah ada jawapan je tu kan. <laughs> okey, silakan Aida. Uh, cikgu nak jawapan tak cikgu? Uh, uh, adakah yang dinyatakan, yang uh, cikgu nyatakan ni uh, semua faktanya tepat? Untuk ke lebih kurang tujuh-tujuh uh, jawapan tujuh -tujuh tu, ni. Ketujuh-tujuh tu, tujuh uh, orang berjaya, adakah faktanya tepat? Uh, tidak. Tidak? Okey, yang mana Aida uh. rasa uh, yang tak tepat? Uh, yang nombor empat, berfikiran win-win situation. Ha, ha dia dia rasa yang ha, kan? Asahkan gegaji. Yang yang mana? Asahkan gegaji. Okey. Ha kan. Mungkin waktu tu dalam dalam punya ha. profesion dia dah lupa, tiba-tiba ha. blur kan. Yep. Ha so daripada tajam ke gegaji jadi asahkan, asahkan gegaji kan. Ha. Okey kita tengok jawapan okay. dia. Okey, betul atau salah? Ha betul atau salah. Okey. Tadi kalau kita tengok, hmm. okey. Okey. Jawapan uh, sorry sorry. Jawapan yang diberikan berdasarkan uh, Stephen Covey uh, tadi. Covey juga, tadi kan? jawapan mm -hmm. pertama bersifat progresif kan? Ya. Yep. Kita tengok. Jawapan sebenarnya bersifat bersikap bersikap proaktif. proaktif. Tak okay. boleh ubah. Cikgu lebih kurang je walaupun bunyi -bunyi, maksudnya kan? nak sama cikgu. Ha. Mm -hmm. Ada pelajar tanya cikgu lebih kurang je bunyi. Mm -hmm. Bagilah betul tak boleh. Sebab oh. itu adalah fakta. Ah ha, fakta jangan otak. Yeah. Yeah. <laughs> jangan <laughs> otak. <laughs> jangan auto. okey? Ah ya. Okey, yang kedua betul lah Berorientasikan matlamat. Mm. Okey, lakukan perkara yang utama, utama dahulu. dahulu. Okey, berfikiran menang-menang we we situation. Dok biasa sebut cikgu ah, kan? we we situation. Tak boleh sebab <laughs> dalam dalam sukatan pelajaran faktanya adalah berfikiran menam mena Memanglah we we situation tu. Yep. Maksud yang sama yep. kan. Yeah. Okey. Yang ke 6 uh, betul uh, dan yang ke 7. 7. Bersinergi. Uh, dia jawab sinergi saja. Mm -hmm. Tapi yang sebenarnya adalah ber. Uh, jadi kenapa PP terlalu apa? menekankan semua ni kan. Jadi yeah. pelajar kebanyakan pelajar yang tanya susahlah paper PP ni kan. Mm -hmm. Sebenarnya PP ni okey paper yang uh, satu uh, satu uh, ilmu disiplin. Kan yang yeah. mendisiplinkan pelajar. Mm -hmm. Kalau uh, dan ilmu uh, pengajian perniagaan ini pun daripada pengalaman-pengalaman uh, perniagaan yang telah berjaya kan. Yeah. Uh, semua teori-teori itu di uh, diadaptasikan daripada kejayaan-kejayaan perniagaan. Jadi mm -hmm. orang yang berjaya ada disiplin macam gitulah juga dalam uh, paper pp dalam yeah. subjek pp ni. Okey pelajar telah dilatih mm -hmm. kan untuk disiplinkan diri dengan cara yang sebegini. gini. Yeah. So um, perlu sangat-sangat uh, uh, kena teliti betul-betul cikgu eh uh, kan? walaupun penambahan hanya bersahaja pun yeah. memberi kesan kepada markah. Kalau macam tadi asah gergaji tadi uh, bertukar menjadi adakah jawapannya betul cikgu? Asahkan gergaji. Ah uh, tajamkan gegaji. Oh, Tajamkan gergaji. Beza antara asah dengan tajam. Ya. Yeah. Ya, asah mm -hmm. belum tu tajam. Ya. Yeah. Betul tak? Betul. Okey. So walaupun memberi maksud dia hampir sama mm -hmm. je kan. Mm hmm. Okey, seterusnya kita pergi kepada kekesilapan-kesilapan okay, dalam ejaan. Ya. Yeah. Okey, ini yang a uh, ni berdasarkan pengalaman saya sendirilah. Mm -hmm. dan mungkin guru-guru lain ada juga menjumpai perkara-perkara yang sama kan. Yeah. Okey, kalau kita tengok dalam bab 10 keusahawanan, okey antara fakta-fakta uh, yang disalah eja kan. Mm -hmm. Okey pendekatan sosiologi jadi pendekatan sosialisasi ah, kan okay. pendekatan psikologi jadi psikografi mm -hmm. kan kreatif jadi kreativiti ya yeah. ha, jadi itu yang saya kata tadi fakta tak boleh di diubah di atau ditambah tambah ah kan ha, inovatif <laughs> kan? ha, kan? jadi inovasi mm -hmm. ha, dan inilah antara Okey, uh, kesilapan-kesilapan pelajar. Jadi yeah. mungkin malam ni masih sempat lagi. Okay. Untuk study balik, untuk study Gotoh, balik, balik satu tengok satu. balik kan. Fakta-fakta mm -hmm. uh, yang ada tu bersama ejaan. Okey. Yeah. Dan setiap istilah ataupun kata nama dalam bentuk akronim perlu ditulis dengan ejaannya uh, nama yeah. yang penuh. Oh, tak boleh, tak boleh short form ataupun macam Macam kata macam uh, akronim JPN. Mm -hmm. Mungkin di, uh, di dalam bidang pendidikan kita rasa itu adalah jabatan Pendidikan. pendidikan negeri, negeri. tapi untuk uh, untuk kementerian lain JPN Jabatan, Jabatan Pendaftaran, Pendaftaran Negara. Pendaftaran Negara. Itu Jadi dia. itu itulah logiknya mm -hmm. okay, kenapa perlu di a uh, di eja dengan nama yang penuh. Ya, yeah. baik kan? cikgu. Kalau mm. apa yang boleh saya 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 dapat daripada cikgu sampaikan adalah... memang sangat-sangat perlu diberi penekanan tambah-tambah kepada soalan-soalan uh -huh. macam tadi cikgu sebut mesti ada fakta, perlu ada huraian serta yang tricky tu bawah tu. Sebab soalan 1 sampai 10 adalah meminta kepada huraian. Manakala soalan 11 meminta kepada uh, pelajar-pelajar memberikan kajian kaitan kes dan juga 12 13 memberikan huraian. So ini antara penekanan-penekanan pelajar uh, kita semua perlu memberi uh, keutamaan uh, untuk tempoh dalam masa 10 jam ni sebelum nak ambil kertas peperiksaan STPM 2020 20, uh, kan esok pagi. Baik cikgu, sebenarnya masa sangat-sangat mencemburui kita cikgu. Hmm. Mungkin ada kata-kata semangat cikgu untuk pelajar-pelajar kita kan. Walaupun uh, orang hebat Kuala ni senyum daripada tadi mungkin dah hati ni ada juga nervousnya, ada juga debonnya kan cikgu. Jadi macam mana cikgu Silakan cikgu? Okey, uh, daripada saya, okey cikgu Haspuni, uh, saya ucapkan uh, selamat menduduki dia okay, overlap untuk esok paper pengajian perniagaan yeah. okey semester yang ketiga pada jam 8 pagi okey jangan gelabah mm -hmm. okey ada masa 10 jam ni pujuk okay, saya selalu uh, yeah. cakap kat student pujuk mm -hmm. hati tu mm -hmm. kan rasa macam tak boleh tu pujuk hati okey kepada yang muslim sempat lagi untuk solat hajat yeah. okey okey solat tahajud mm -hmm. okey dan uh, bila masuk dalam dewan perhisaan sentiasa berzikir yeah kita minta dengan siapa lagi mm -hmm. pertolongan daripada yeah. Allah Jua yang dapat memberi pertolongan kan yeah. ha, itu itu dia eh seorang guru ataupun seorang ayah kepada pelajar-pelajar kan sentiasa mendoakan dan juga itu tips yang kita boleh ambil sama-sama untuk kita nak uh, apa nama ni kita cuba sebaik mungkin semak-semak mungkin untuk uh, nak dapatkan yang terbaik dalam subjek pengajian perniagaan. Jadi mungkin last saya bagi kepada rakan-rakan uh, kita dekat Google Meet ni mungkin uh, ada yang mungkin nak bertanya soalan ke ataupun uh, nak nak mintalah sikit ke daripada cikgu ke kalau ada silakan ha, siapa siapa yang uh, yang nak uh, apa nama mungkin ada soalan ada tak ke semua dah okey dah oh okey insan tiada nama okey ke <laughs> nak tanya soalan okey eh okey kalau semua okey semua bagi thumbs up angkat double thumbs up itu dia memang terbaik lah Orang Kuala ni kan, Orang Kuala Kangsa ni Daripada SMK Raja Muda Musa Kuala Kangsa Perak Baik terima kasih banyak uh, Kepada cikgu uh, Hasmuni Kerana sudi uh, Berkongsi pada petang ini Bersama-sama kita Dan juga rakan-rakan kita uh, Daripada SMK Raja Muda uh, Musa Kuala Kangsa Perak Kerana uh, Sudi bersama kita juga pada petang ni Walaupun dipahamkan Tadi mereka mengambil ya. uh, Baru lepas perperisaan cikgu eh? ya, uh, Kemudian terus lagi Semangat dan juga uh, Tekad yang kuat Nak berjaya dalam pelajaran dan juga kehidupan itu yang paling penting macam cikgu sebut tadi apa juga yang kita buat kena sentiasa teliti kena sentiasa memberi penekanan yang utama 10 jam berbaki, insyaAllah moga-moga semuanya dipermudahkan kepada anda semua baik sampai berjumpa lagi di lain waktu jangan lupa untuk terus saksikan Road to Success eh, setiap hari di Kaca TV anda Assalamualaikum dan salam sejahtera Semua dan bye Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad Selamat menduduki peperiksaan STPM dan selamat maju jaya buat anak anda saya Muhammad Irsyad bin Roslan serta rakan-rakan di PTE SMK Raja Muda Musa Pesanan ibu, buat yang terbaik untuk diri sendiri, buat yang terbaik untuk ibu dan ayah, buat yang terbaik untuk guru-guru. Jangan panik ketika menerima soalan, baca arahan soalan dengan betul, tulis jawapan mengikut kehendak soalan. Sentiasa menjaga, ke, uh, sentiasa menjaga uh, kesihatan, jangan tidur lewat dan hadir awal ke Dewan Perperiksaan. Sentiasa membayangkan kejayaan dan bukannya kegagalan. Jauhi stres, berhenti merumut dan berhenti uh, mengutuk Kerana kedua-dua perkara itu akan menambahkan lagi rasa stres anda Gantikan dengan sentiasa rasa bersyukur uh, uh, Selain usaha gigih anak-anak pelajar, jangan lupa untuk bermunajat kepada Allah SWT Jangan tinggal baca yasin dan juga tunaikan solat hajat Memohonlah dengan sesungguhnya dengan Allah Subhanahu SWT Untuk guru-guru SNK Raja Muda Musa khususnya Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana telah mendidik anak saya sehingga ke hari ini akhir kalam manjada wajada wabillahi taufik wahidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh